Sekarang jam menunjukkan 9.4 minit. Tapi baru 6 orang yang join. Tak apalah, kita mulakan terus ya. Kita mulakan kelas dengan Ummul Kitab. Okey, macam biasa, yang mana boleh buka kamera, sila buka kamera lah. InsyaAllah hari ini last day lah kita buat algebra. Last day dah. Esok hari Ahad kan, kelas macam biasalah, macam yang dijadualkan, iaitu malam. Malam 8.30 hingga 10.30 malam. 4 kali sebulan lah kan. Okay. Okey. Okey, so nampak yang join ni macam tak ada hantar lagi. Damia ada, Syazwin dah. Yang homework tu kan. Okey, saya nak terangkan baliklah. Ada yang tak dapat nak buat. Saya terangkan beberapa soalan je lah. Okey, nombor satu, X per 3 tolak 2 sama dengan 5. X per 3 tolak 2 sama dengan 5, okey. Okey, kalau awak ada macam ni, X per 3 tolak 2 sama dengan 5. X ni, dia macam cara kita tulis pun, kita tulis X per 3. Tolak 2 kan. Kita tulis per dulu. Kita tulis per 3 dulu, barulah kita tolak 2 kan. Jadi, maksudnya operasi yang pertama kita bahagi, lepas tu kita tolak. Jadi, bila kita nak cari X, bila kita nak selesaikan soalan, kita kena pindahkan yang kedua ni dulu. Pindahkan yang akhir tu dulu. Kalau ada 3 operasi, maka pindahkan yang 3 dulu, baru 2, baru 1. Macam yang ni, pindahkan yang 2 dulu. Okay, so negatif 2, kita nak pindah dia jadi, sini tolak 2 kan, pindah jadi tambah 2. X per 3 sama dengan 5 tambah 2. X per 3 sama dengan 5 tambah 2. So dapat X sama dengan 7. Okay, X sama dengan 7 darab dengan 3 lah. X dapat 21. Okey, mungkin adalah yang tertanya-tanya, dekat sekolah cikgu ajar darab 3. Ada ke? Okey. Ada yang kalau awak nak darab 3 boleh, tapi okey, kalau awak nak darab dengan 3 boleh, tapi awak kena darabkan semua dengan 3. Awak perlu darab semua dengan 3. Semua ni kena darab dengan 3. Kalau awak nak darab dengan 3 lah. Bukannya 5 je pergi darab 3. So bila yang ni kan, kalau awak guna darab 3 ni, dia akan jadi 5 darab 3 lah kan. 5 darab 3, 15. 15. So negatif 2 ni pun awak akan darab dengan 3. Sini darab dengan 3. X per 3 ni pun awak darab dengan 3. Semua kena darab dengan 3. Baru betul. Kalau nak pindahkan 3 lah. Okey, tapi saya lebih suka cara ni. Sebab kita tahu kita nak pindahkan yang mana dulu. Kalau awak nak darab 3 tak ada masalah. Tapi kena pastikan semua darab dengan 3. Pastikan semua darab 3. So untuk yang first ni, X per 3 sama dengan X per 3 darab dengan 3 kan. Jadi kita potonglah
3 bahagi 3 dapat 1. X tolak 2 darab 3, 6. Okey, 6. Sama dengan 5 darab 3, 15. Okey, so X sini tolak 6. Tolak 6 kan? So, bila kita nak tahu jawapan, kita buat 15 tambah 6 kan? 15 tambah 6. X sama dengan 21. Okey, 21. Dapat jawapan yang sama. Kalau macam ni, so, kalau dengan syarat darab 3 lah. Tapi kalau awak buat 5 je darab 3, awak pindahkan 3, awak 5 darab 3, yang lain kekal sama. Tak boleh. Tak boleh, dia lainlah jawapan. Okey, kalau nombor 2 pula. Nombor 2, X dia dekat bawah kan? Nombor 2. 3 per X tolak 4 sama dengan negatif 3. 3 per X tolak 4 sama dengan negatif 3. Okey. 3 per X tolak 4 sama dengan negatif 3. Ni soalan dia. Okey, kalau yang biasa tu, yang kita buat awal dulu kan, 3 per X sama dengan negatif 3. 3 per X sama dengan negatif 3. Jadi, kita pindahkan X ke kanan. Kan? Jadi, 3 sama dengan negatif 3, X. Bawalah, bawa naik atas. Jadi, darab. Jadikan darab. Bukannya jadikan tolak X. No. Sebab sini bahagi. Bahagi X. So, bila pindah dia jadi darab X. Bahagi pindah jadi darab. Darab pindah jadi bahagi. Okay. So, dia jadi negatif 3X lah. Darab kan? Okay. So, kita nak cari X kat sini. X sama dengan 3 bahagi negatif 3. So, X kita dapat negatif 1. Dapat negatif 1. Ini yang kita buat. Kalau yang simple macam ni kan. Tapi kalau nombor 2 ni dia ada tolak 4 dekat tengah. Dia ada 3 per X. Ni yang pertama. Kemudian dia tolak 4. Jadi kita nak hilangkan tolak 4 dulu. Pindahkan yang tolak 4 dulu. 3 per X ni tolak 4 ni pindah. Tolak 4. So jadi tambah 4. Satu je lah kan, tambah 4. So 3 per X sama dengan 3 tambah 4, 1. Maka X, okay. X ni, bila 3, X ni bawa naik atas lah kan. X darab dengan 1 dapat X. Maka kalau kita nak cantik, kita tulislah X kat depan. X sama dengan 3. Boleh kan? Lepas tu saya nak ambil yang satu lagi contoh. Nombor 10. 10 lah. Saya ambil nombor 10. Sorry. Okay, nombor 10. 4X tolak 6. Sekejap. Okay, boleh lah. 4X tolak 6X sama dengan 3 tolak X. Saya buat kat sini terus lah. Okay, buat kat sini terus. 4X tolak 6X. Kita nampak dekat sini. Sini ada X, sini ada X. Jadi maksudnya soalan yang ni, 2 ni boleh diselesaikan. Boleh diselesaikan. So kita nampak 4 tolak 6. 4 tolak 6. Kiralah negatif 2. Negatif 2X sama dengan 3 tolak X. Okey. Jadi kita nampak kat sini, kita masih lagi ada X dan X kan? Ada lagi. Dia maksudnya 2 tu sama. Negatif 2X dengan negatif X tu sebutan yang serupa. Sebutan yang serupa. Masa belajar masa form 1 dulu. Ada sebutan serupa, sebutan tak serupa. Jadi bila kita ada sebutan serupa ni, kita boleh tambah atau tolak lah. Jadi kita nak tambah. Okay. So kita buat
negatif 2x ni kita kekalkan di sebelah kiri kan, bawa turun. Kekalkan, so kekalkanlah negatif dia juga. Yang ni negatif x ni kita pindah, so positifkan dia, tukar, positifkan dia, tambah x sama dengan 3. Negatif 2x tambah x sama dengan 3. Negatif 2x tambah x dapat negatif x sama dengan 3. Maka x ialah negatif 3. Pusing je. Pusing je. Ni kan. Daripada sini dia ke sini ni negatif x. X tu dia perlu 3 bahagi negatif 1 kan. 3 bahagi negatif 1. So dapatlah negatif 3. Kan. Okay, minta buka kamera. Siapa yang boleh buka kamera tu tolong buka. Nombor 3. Okey, nombor 3. Nombor 3, 4 tolak 4 per X. Okey. 4 tolak 4 per X sama dengan 2. 4 tolak 4 per X sama dengan 2. Betul? Eh? Okey. Jadi untuk soalan ni, kita ada X dekat bawah. Kita tapi tak boleh nak darab macam ni terus. Sebab kita ada tolak, sebab kita ada 4 tolak ni kan. Kita ada 4 tolak yang ni. Jadi untuk X ni, dia apa ni, negatif 4 ni dia bahagi X dulu. Ataupun 4 ni dia bahagi X dulu. Kita tengok bermula dengan X. Kita tengok tu bermula dengan X. Bukan ikut cara tulis 4 tu tak. Kita tengok bermula dengan X. X ni dia 4 bahagi X dulu. Itu yang pertama. Lepas tu barulah 4 tolak jawapan tadi. Kan 4 tolak 4 per X. Jadi yang kita buat ialah kita kena pindahkan 4 ni dulu. Pindahkan 4. Macam mana nak pindahkan 4? Okey. Awak jangan tengok yang negatif ni. Jangan tengok yang negatif ni. Negatif ni kepunyaan yang ni. Negatif ni kepunyaan yang 4 per X. So 4 ni, tengok yang 4 ni. 4 ni positif dekat depan dia. So kita kena jadikan dia negatif lah. 2 tolak 4. Ni negatif 4 per X. Okay, so negatif 4 per X sama dengan negatif 2. Dapat negatif 2. Okey, so yang tadi, yang ni macam biasalah. X ni pergi darab. Sebab dia bahagi X kan. Dia bahagi X, so kita pindah ni darab dengan X. Kita tak tengok dah. Yang ni, sini positif X. Pindah jadi tolak X ke? Tak boleh. Kita tak tengok dah yang tu. Kita tengok sini bahagi. Bahagi X. So bila pindah jadi darab X. Darab X. Okey, negatif 4 sama dengan negatif 2 darab X. Dapat negatif 2X. So, X kita sambung kat sini. Negatif 2X. Negatif 4 ni, okey, kita nak cari X kan? Kita nak cari X. Negatif 2 ni yang kena pindah. Awak jangan tertukar tau. Bila kita nak cari X, negatif 2 ni yang kena pindah. Maksudnya negatif 4 bahagi negatif 2. So dapat 2. X kita ialah 2. Kalau kita nak hilangkan, kalau kita nak X, kita hilangkan negatif 2 bawa ke sini. Bukannya dia jadi 2 bahagi 4. No. Negatif 2 bahagi negatif 4. Bukan. Jangan tertukarlah. Selalunya amat juga yang tertukar macam tu. Nak bahagi tu. Okey. Ada soalan lagi nak tanya berkaitan homework ni? Untuk soalan nombor berapa nak explanation ke?
Nombor dua. Nombor dua dah terangkan tadi, lapi lambat masuk kan. Okey, nombor dua. 3 per X tolak 4 sama dengan negatif 3. 3 per X tolak 4. So, X ni, kita nak tengok X kan. Kita nak tahu nilai X ni. So, X ni pertama sekali dia 3 bahagi X. Dia 3 bahagi X dapat 3 per X tu, baru dia tolak 4. Dia buat yang ni dulu, lepas tu dia tolak 4 kan. Jadi, kita pindahkan tolak 4 dululah. Pindahkan yang akhir dulu. Pindahkan yang akhir. Pindah. So, negatif 4 ni pindah jadi tambah. Tambah 4. Okey, lepas tu dapat 1. Yang ni salin je lah. Okey, so bila X dekat bawah. Bila X dekat bawah. X ni awak pergi darab dengan 1. X pergi darab dengan 1. X darab 1, 1X. 1X. Kita tulis X je lah. Kita tak tulis 1X. Kita tulis X je. 3 ni kekalkan lah. So dah dapat jawapan lah ni. Just pusing je. Okay. Ada lagi? Nombor 5, apa soalan dia? 3 tambah 2X, 10X tolak 5. 3 tambah 2X, 10X tolak 5 kan? 3 tambah 2X. 3 tambah 2X, 10X tolak 5. Betul? Okay, nombor 5 ni samalah bila bila kita ada X orang kita nak cari X. Jadi untuk nombor 5 ni dia ada yang sama. Dia ada yang sama. Maksud saya ni X sama X ni sama. Dia ada sebutan serupa kat situ. Bila kita ada yang sama ni 2X dengan 10X. Nombor kat depan tu dia tak kisah. Kita nak tengok huruf tu. Huruf tu X dengan X. Kiranya dia samalah. Dia yang tak sama tu contoh X dengan XY. Ataupun X dengan X kuasa 2. Yang tu tak sama. Kalau kita ada contoh lah. 2X dengan 3X kuasa 2. Ni tak sama. Okay, sebutan tak serupa. Yang ni tak sama, tak serupa. Tak boleh selesaikan lah. Tak boleh selesaikan. Kalau kita ada 4X dengan 3XY ke, ni pun tak serupa. Yang serupanya, yang kita boleh selesaikan tu bila mana 2X dengan 4X ke, 6Y dengan 7Y ke, apa, AB dengan 2AB ke, X kuasa 2 dengan 3X kuasa 2 ke. Dia dekat belakang tu dia kena sama. Baru dia jadi sebutan serupa. So bila sebutan serupa. Bila sebutan serupa kita boleh selesaikan. Boleh ditambah atau ditolak. Boleh ditambah atau ditolak. Kalau kat sini dia samalah ni kan. Okay, so sama. Kita nak cari X kan. So kita kekalkan 2X boleh? Ni tambah 2X ni. Kekalkan 2X. Okey. Kekalkan 2X. Lepas tu 10 ni. Awak pindah. Pindah. Kita bawa semua yang ada X tu pindah. So 10 ni. Dia tambah 10X. Jadi bila kita pindah. Dia jadi tolak 10X. Tolak 10X. Okey. Sama dengan. 5, negatif 5 ni kita kekalkan. Dia duduk tempat asal kan. Okey, kekalkan negatif 5. 3 ni pula, tadi kita kekalkan 2X kan. 3 ni kita pindah. Ingat 3 kita pindah. Okey, so bila pindah jadi tolak 3. Sebab asalnya positif 3, so kita kena tolak 3.
Okey, yang ni kita selesaikanlah. 2x tolak 10x. Ha, ni 2 tolak 10. Negatif 8. Negatif 8x. Negatif 5 tolak 3. Negatif 8. Maka x-nya ialah, ha, sini darab ni. Negatif 8 darab dengan x. Negatif 8 darab dengan x. Kalau awak kata negatif 8 tambah 8, salah. Ha, disebabkan dia darab, awak kena buat bahagilah. X sama dengan 1. Siapa buat yang ni, salah. Awak tengok negatif 8. Awak pindah jadi tambah 8. No, salah. Sini negatif 8 ni dia darab dengan X. Ha, so bila darab dia bahagi negatif 8. Okey. Jawapan dia 1, boleh? Saya ulang balik nombor 5. Guna cara yang lain. Guna cara lain ni. Maksud saya, tadi saya buat 2x tolak 10x. 2x tolak 10x kan. So, saya nak buat 10x tolak 2x. Saya nak pindahkan yang ni. 2x ke sini. 10x tolak 2x. Nampak tak? 2x ni saya pindah. Jadi, saya nak buat 10x tolak 2x. Kan yang ni kat bawah ni. Okey, kat bawah ni. Kalau tadi saya buat 2x tolak 10x, saya pindahkan negatif 10 kan yang atas ni. Okey, yang bawah ni saya nak buat 10x tolak 2x. Maksudnya saya pindahkan 2x. Okey. Tengok eh. 10x. Lepas tu saya pindahkan, pindah. 2x tu saya pindah. 10x ni saya tak pindah kan. Saya kekalkan positif lah. 2x ni saya pindah, saya jadikan negatif. Okey. Negatif 2x. Sama dengan. Okey, tadi 10x. Saya kekalkan yang ni. Jadi kat sini saya akan pindah negatif 5. Saya pindahkan negatif 5. Okey, saya pindahkan negatif 5. Daripada negatif 5, dia jadi positif 5 lah. Jadi 5. 3 ni saya kekalkan jadi tambah 3. Ha, so 10x tolak 2x, 8x sama dengan 8. Maka x dapat 1. Ha, lagi ringkas. Lagi ringkas sebabnya saya dapat, saya buat tadi 10 tolak 2. Dia dapat positif, ha, 8x. Ha, okey, jap. Sini pun samalah. 8 bahagi 8. X ni ialah 8 bahagi 8. Bukannya 8 tolak 8. Ha, boleh faham ke cara ni? Sebenarnya cara ni yang saya tunjukkan ni sebenarnya sama je lah. Kalau tadi saya kekalkan 2. Tengok saya beza dengan atas. Kalau tadi saya kekalkan 2. Saya pindahkan negatif 10. And, tapi kalau yang ni saya kekalkan 10. Saya pindahkan negatif 2. Tapi saya tulis sebelah kiri. Saya tulis sebelah kiri. Lepas tu sebelah sini saya kekalkan 3. Saya pindahkan tambah 5. Tapi saya tulis sebelah kanan. Saya just pusing terus. Boleh nampak ni? Nombor 17. Okey. Soalan dia. 10 tambah X per 2 sama 14. Okey, so yang ni, X ni dia bahagi 2 dulu. Kan yang pertama. Lepas tu 10 tu tambah dengan yang pertama tadi.
Ah, jadi kita nak hapuskan yang mana dulu? Hapuskan 10 dululah, hapuskan yang kedua dulu. Hapuskan, biar jadi tinggal satu yang tadi, x per 2 je. Ah, tadi kan x per 2, kita mula daripada x. X per 2 dulu. Lepas tu 10 tambah jawapannya ni. So, kita buat yang akhir. 10 dulu kita kena hilangkan. Hilangkan 10 ni. Ha, jangan ambil yang ni. Ambil yang kat depan ni. Tambah 10. Okey, tambah 10 kita nak pindah. Sini tambah 10. Pindah. Jadi, tolak. X per 2 sama dengan 14 tolak 10. Ha, dapatnya 4. So, X per 2 kan? Ha, yang ini pun samalah. Bila kita ada X bahagi 2. Sini bahagi 2. Maka kita buat 4 darab 2. X sama dengan 8. Darab tau, darab. Bukannya X sama dengan 4 tolak 2 salah. Okey, ada soalan lagi? Naik atas balik, nombor 8 pula. Last nombor 8 ni last. Yang lain awak cuba buat dulu. Kalau yang tak buat lagi tu, buat dulu. Cuba buat. Salah pun tak apa, hantar je kat saya. Kalau saya darab nak dapatkan X, boleh tak? Yang mana tu? Kalau saya darab nak dapatkan X. Macam yang 17 ni lah. Contoh 17 ni kan. X bahagi 2. Betul lah. Kita kena 4 darab dengan 2. 2 ni naik. 2 ni naik ke sini. 4 darab 2. Jadi 8. Kalau awak kata 4 tolak 2. Yang salah tu. Yang betulnya 4 kena darab dengan 2. Asalnya bahagi. So pindah jadi darab. Yang tu ke Umar? 16. 16 pun sama lah kot. Sekejap. Tengok soalan sekejap. 16. Betul. Sekejap. Betul. Sama. 16 dengan 17 tu sama. Awak pindahkan 5. Lepas tu 5 ni pergi darab dengan jawapan. Okey, tengok nombor 8. 5 tolak 2X sama dengan 3. Sama je Adam. 5 tolak 2X sama dengan 3X. 8 lagi senang. Okey. So dekat sini yang mana yang sama? Inilah. 2X dengan 3X kan? Sama. Jadi nak pindahkan yang mana ni? Okey, kalau awak pindahkan yang ni, awak pindahkan negatif 2X. Ataupun macam mana? Awak, macam ni tak apa. Kekalkan negatif 2X ni, kekalkan 5 ni yang pindah. 3X ni pindah. Okey, yang kita kekalkan ni, kekalkanlah nombor dia. Negatif 2X. Negatif 2X. Lepas tu 3X tu kita pindah tolak 3X. 5 tu kita pindah jadi tolak 5. Jadi negatif 2X tolak 3X. Selesaikan yang kat depan ni.
Negatif 2 tolak 3, negatif 5. X sama dengan negatif 5. Maka X sama dengan negatif 5 bahagi negatif 5. 1 lah. Okey, dapat 1. Negatif 5 bahagi negatif 5. 1. Okey, ataupun awak boleh pindahkan negatif 2X ni. Ha, 3X dengan 5X tu awak boleh kekalkan. So, okey, 5, sekejap. Kita nak X sebelah kiri. Okey. Negatif 2X ni pindah. Negatif 2X ni pindah. Pindah jadi positif lah. Positif. Bila kita pindah jadi positif. Okey, sepatutnya saya tulis sebelah sini tapi saya tulis sebelah kiri. Faham? Sekejap eh. Negatif 2X saya pindah. Sepatutnya saya tulis sebelah kanan. Ha, tapi saya nak tulis sebelah kiri juga. Okey, so dekat sini 5 ni saya kekalkan. Saya tulis sepatutnya sebelah kiri. Tapi saya nak tulis sebelah kanan. 3X ni saya kekalkan. So sepatutnya saya tulis sebelah kanan lah kan. Tambah 3X. Tapi saya nak tulis sebelah kiri. Kekalkan di sebelah kiri. Dapat yang sama. Kalau yang ni kan saya pindah macam ni. So dapat kat sini sebenarnya. Tapi saya boleh buat direct macam ni je. Ha, sebab saya tahu saya hanya pindahkan negatif 2. Daripada negatif saya tukar jadi positif yang ni. 3X ni saya kekalkan positif. 5 ni saya kekalkan 5. Saya hanya pindahkan negatif 2 jadi positif. Itu je. Okay. So harap dapat faham dan buat. Yang belum hantar sila hantar. Okay. Okey, test 5 soalan dulu.
Amirul Hazri ada hadir ke? Nombor satu tukar jadi negatif. Enam tu lah. Ke yang mana? Enam ke empat yang tukar. Enam tu kena tukar lah. Pindah je kena tukar. Positif enam jadi negatif enam. Empat tak payah. Sebab dia bahagi empat. Dia bukannya tambah empat. Kalau tambah empat, bolehlah tukar jadi negatif empat. Tapi dia bahagi empat, awak tukar jadi darab empat je. Yuvaraj tak ada. Adik ke? Yuvaraj ada adik? Zaril ada? Ada. Okey. Amir Zaril? Syabilan? Syazwin ada? Ada. Ziyad? Tak ada. Kalau tak boleh hadir, sila inform ya. Inform awal sikit. Kalau tak, saya tulis kosong lah. Kalau tak ada sebab, saya tulis kosong. Tidak hadir. Syabilan ada. Kita. Amir Zahir. Yubaraj. Rachel. Amirul Hazri. Afiq. Nama-nama tadi tak ada adik ya? Okay, kalau dah siap soalan ni boleh hantar di WhatsApp.
Nombor tiga tu, untuk nombor tiga, jawapan dia dalam pecahan. Pecahan atau perpuluhan. Nombor satu je ramai betul. Nombor dua dah ada yang salah dah. Okey. Kalau saya bagi jawapan, awak cuba kira bagi dapat jawapan tu. Okey. Cuba kira bagi dapat jawapan tu. Okey. Nombor satu jawapannya ialah 8. Okey. X sama dengan 8. Cuba awak kira bagi menghala ke X sama dengan 8. Ha. Sorry. Okey. Betul lah 8. Kalau dapat jawapan lain tu mesti salah. So awak kira balik bagi dah try nak pusing apa sampai dapat jawapan X sama dengan 8.
Nombor dua dapat negatif. Di jawapan dia kena positif. Mungkin awak salah. Apa awak salah dekat silap buat negatif 7 tolak 5 ke apa? Adalah tu, adalah tu yang silap tu. Negatif 7 tambah 5 ke kesalah kat mana? Tertinggal ni nak tulis ke? Tertinggal waktu pindah ke? Cuba send, cuba send. Saya tengok dalam kira. Okay. Awak hantar, kalau dah siap ni hantar ataupun hantar satu-satu soalan pun tak apa, nak kalau nak check satu-satu lagi senang kan. Okay. Nak tanya yang untuk esok hari Ahad kan, kelas saya nak masuk yang empat, dekat empat dah lah. So dekat sekolah dah belajar sampai mana? Cuba share kat mana dah belajar kat sekolah. 4, 3, 4. Operasi set. Bab 4 operasi set. Baru masuk bab 3. Exam next week. Bab 2 pun tak masuk lagi. Bab 2 asas nombor. Lambat tu. Bab 2 tak masuk lagi. Yang masuk bab 3 tu, yang tengah belajar bab 3 tu, baru masuk ke? Dah nak habis ke? Kalau dah nak habis tu, dah masuk hujah ke? Macam mana? Masih di pernyataan ke dekat hujah lagi? Baru masuk. Okey, Shazwin. Nombor 2 tadi kan. Nombor 2 kan dapat negatif 6. Sebabnya awak tertinggal.
awak tertinggal negatif X per 3 tu, awak saling kat bawah jadi positif X per 3. Nombor 2 tu. Ha, ni kan nombor 2. 7 tolak X per 3. Negatif X per 3. Okey, sekejap. Negatif X per 3 ni awak salin lah. Sebab awak bawa turun, salin. So, negatif 7 ni awak pindah. Daripada positif awak tukar. Tolak 7 tambah 5. Tentu betul dah. Cuma yang ni ni. Awak bawa turun tu. Awak kekalkan. Ni kan awak kekalkan. So, kena kekalkan lah negatif dia. Yang ni awak pindah. Tukar. Betul? Okay, bila saya bagi jawapan, awak boleh buatlah kan? Sebab dia nampak macam flu. Betul semua, Adam. Kita buat tu ke arah jawapan yang betul tu. Bolehlah. Dia memang matematik ni. Kita buat matematik ni, kita tak... Kalau macam saya dululah pun kan, saya study matematik tu, saya tengok jawapan. Kita buat jalan kira tu menjurus kepada jawapan tu lah. Kita ada skema jawapan tu, buat buku rujukan ke apa ke kan. Kita buat jalan kira tu bagi dapat jawapan yang tu. Kalau tak dapat jawapan tu, mesti ada salah kira. Tanyalah kat cikgu-cikgu tu. Biasanya skema tu betul lah. Jarang lah kalau nak jumpa skema tu salah. Ada. Ada tu ada, cuma kalau tak sama tu, okey, cuba tanya cikgu ke mana-mana, cikgu ke kawan ke kan. Awak kalau ada macam homework kat sekolah ke kan, homework kat sekolah, homework maths lah, at maths ke, kalau tak boleh nak buat, nak tanya saya boleh je.
Okey, saya terangkan nombor 1 hingga 5. Okey, nombor 1. X per 4 tambah 6 sama dengan 8. X per 4 tambah 6 sama dengan 8. Jadi yang kita buatnya ialah 6 ni tambah 6 ni pindah jadi tolak 6. X per 4 sama dengan 8 tolak 6. 8 tolak 6. Kita tengok yang tambah ni kita pindah jadi tolak 6. Okey, so X per 4 sama dengan 2. Maka 4 ni dia bahagi kan. 4 ni X tu dia bahagi 4. So 4 tu kena pindah jadi darab lah. X sama dengan 2 darab 4 dapat 8. Dapat jawapan 8. Okey, ada soalan nombor 1. Okey, nombor 2. Nombor 2, 7 tolak X per 3 sama dengan 5. Jadi yang ni, okey, kita tengok, kita guna contoh yang dekat sini lah kan. Sini tambah 7, okey, tambah 7, pindahkan ke kanan. Yang ni awak bawa turun lah. Bawa turun, kekalkan negatif dia, negatif X per 3. Tambah 7 tu jadi tolak 7 tambah 5. So tolak 7 tambah 5 tu kita dapat negatif 2. Negatif 2 betul. Negatif X per 3 kan. Okay, so 3 ni bawa pindah. 3 bawa pindah. Jadi jawapan kita negatif X sama dengan negatif 6. Sekejap, saya tulis ni. Negatif 2 pergi darab dengan 3. Dapat negatif X sama dengan negatif 6. Maka X tu negatif 6 bahagi negatif 1. Dapat 6. Asalnya, ataupun kat sini ni. Ni kan, awak boleh terus bahagi dengan darab dengan negatif 3. Kat sini boleh buat juga. Negatif X ni sama dengan negatif 2 darabkan dengan negatif 3 terus. Ni kiranya hilanglah X je. Tinggal X je. Tinggal X je. Negatif 3 ni pindah jadi darab dengan negatif 3. Bahagi negatif 3 pindah jadi darab dengan negatif 3. So dapat terus X sama dengan 6. Macam ni pun boleh. Sebab apa? Sebab apa saya pindahkan negatif 3 boleh? Boleh pindahkan negatif 3 terus. Sebab negatif X per 3 sama juga dengan negatif kat tepi X per 3 sama juga dengan X per negatif 3. Benda yang sama je tiga-tiga ni. Negatif kat tepi ke, negatif kat atas ke, negatif kat bawah ke, dia benda yang sama. So boleh je kalau kita nak pindahkan negatif tu. Pindah je saya nak pindahkan negatif tu kat bawah ke. Bila jadi macam ni kan, pindah je negatif 3 tu darab terus dengan negatif 3. Boleh. Tak perlu buat 1, 3 dulu. Lepas tu baru negatif 1 balik. Okay. Nombor... Nombor 2 ke nombor 3. 4 tambah 10 per X sama dengan 9. 4 tambah 10 per X sama dengan 9. Yang ni, X ni. Okey, Zaril. 10 per X. Kan, 10 bahagi X. Lepas tu 4 tambah dia. Jadi kena hilangkan 4 ni dulu. 10X. Ni kita kekalkan positif kat sini. 9 kena tolak 4. Dapat 5, 10 per X. X ni kita bawa pindah jadi 5X sama dengan 10. Okey, so X sama dengan 10 bahagi 5.
Dapatlah 2. X ni pergi darat dengan 5, 5X kan? 5X, 10 tu kekal lah. Dia tak kisah nak tulis belah kiri belah kanan kan, tak kisah. Okey, nombor 4. 2 tolak 3X sama dengan 5X. Okey, negatif 3X ni saya pindahkan ke kanan terus. Saya pindahkan ke kanan. Negatif 3X pindahkan ke kanan. Jadi 5X tambah 3X. 5X tambah 3X sama dengan 2. Sama dengan 2. 2 ni 5X tambah 3X sama dengan 2 sebelah kiri kan. Tapi saya tulislah, saya pusing je. Saya pusing je. Kiri pergi kanan, kanan pergi kiri. So 8X sama dengan 2. Maka X ni, ni selalu pelajar salah. Sebabkan okay, 1, 2, 3, 5 ni semua dapat nombor bulat. So ingat, dia ingat jawapan nombor bulat lah. Okay, so kalau kita nak tahu X, 8 ni yang kena buang, 8 ni yang kena pindah. So dia jadi 2 bahagi 8. Bila 2 bahagi 8, 2 per 8 kita kecilkan dia, dapat 1 per 4. Dapat 1 per 4. Nombor 5. 5 tambah 6X. Okay, so saya pindahkan 5. Sini saya pindahkan negatif 3X. Awak nak pindahkan mana satu tak kisahlah. Nak pindahkan 6X ke sini, negatif 4 ke sini pun boleh juga. Okay, so saya buat 6X ni saya kekalkan. Negatif 3X saya pindah jadi 3X. Ni negatif 4. 5 ni pindah jadi tolak 5. Okay, 9X sama dengan negatif 9. So X saya dapat negatif 9 bahagi 9 dapat negatif 1. Okay, ada soalan ke? Okey, nombor 4. Dua tolak 3X sama dengan 5X. Betul kan tak dibuat kan? Nombor 4. Oh, salah. 1 per 4 jawab. Betul lah jawapan 1 per 4. Okay. Kiranya awak buat pindahkan negatif 3 ke kanan. Negatif 3 je pindah. Okay, negatif 3 je awak pindah. So negatif 3 ni bila pindah dia jadi tambah 3. Tambah 3. 5 ni kekalkan, 2 ni kekalkan. 5 ni kekalkan 5X. Kan? Tolak 3X ni pindah jadi tambah 3X. 2 ni kekalkan macam ni. So saya dapat macam ni lah. Saya pusing terus. Saya pusing terus. Yang saya letak kat kanan tu saya buat kat kiri. Yang kiri tu pergi kanan terus. So macam biasa 8X sama dengan 2. X ni ialah 2 bahagi 8. Okay, 2 bahagi 8 potong-potong 1 per 4. Ke kat mana tak faham? Boleh buka mic tak apa.
Soalan. Okay, hari ini saya nak masuk yang baru, iaitu kembangan. Kembangkan. Kalau ni tajuk form 2. Tapi masa form 1 sebenarnya dah belajar. Bila form 2 baru dia dia letak sebagai topik kembangkan tu. Tapi sebenarnya form 1 dah belajar. Okay. Kembangkan tu di mana? Darab lah. Okay, kembangkan tu darab. Dengar. Kembangkan tu darab. So, bila kita ada 2 darab 3 ataupun 2 kurungan 3. Kurungan tu maksudnya darab lah kan. 2 darab 3 dapat 6. 2 kurungan 3 pun dapat 6. Okey, kalau 2 kurungan 3 tambah 1. Okey, salah satunya disebabkan semua nombor. Kita selesaikan yang dalam kurungan dulu kan. 3 tambah 1 dapat 4. Maka 2 ni pergi darab dengan 4. Dapat 8 kan. Okey. Ataupun kita juga boleh buat. Okey, tengok balik kat sini. 2 darab 3 dapat 6. Kita darabkan. So sama juga dengan yang ni. 2 ni boleh darab dengan 3. 2 darab 3 dapat 6. 2 juga pergi darab dengan 1 dapat 2. Maka 6 tambah 2 dapat 8. Dia sama je. Kalau kita selesaikan yang dalam kurungan dulu ataupun kita darab satu-satu. Tapi biasanya kalau semua nombor memang kita tambah dululah kan baru kita darab. Tapi bayangkan kalau bukan nombor. A darab B. Kita tahulah AB kan. Tapi kalau A kurungan B tambah C contoh. Macam mana kita nak buat? Kita darabkan A darab B. AB. A darab C. AC. A darab B dapat AB. A darab C dapat AC. Tambah je dua tu. Ni kembangkan. Boleh? Senang je kan? Okey, kalau ada. Okey, kita tahu bila kita ada A darab B tu AB lah. Ataupun 3. Sana indeks sekejap. 3A. Sekejap. Okey, kalau A darab A dapat apa? A darab A. A kuasa 2 kan? A kuasa 2. Okey. Jadi kalau contoh lagi. A kuasa 2 darab A. A kuasa 3. Kalau A kuasa 3 darab A kuasa 2. A kuasa 5. Betul? A kuasa 5. A kuasa 3 darab A kuasa 2 tu A kuasa 5. Okey. Jadi maksudnya dekat sini, macam mana kita dapat jawapan 2, 3, 5 ni? Dia daripada A kuasa 1 darab A kuasa 1. So, 1 tambah 1 dapatlah 2. Sini 2 darab A kuasa 2 darab dengan A kuasa 1. A kuasa 2 darab dengan A kuasa 1. So maksudnya 2 tambah 1 dapatlah 3. Sini A kuasa 3 darab A kuasa 2. So dapatnya 3 tambah 2 dapat 5. Sebab tu dapat A kuasa 5. Dengan syarat apa? Kita A lah. A kuasa 3 darab A kuasa 2 dapatlah A kuasa 5 kan? Okey. Jadi kalau ada nombor pula. Contoh 2
A kuasa 2 darabkan dengan 3A kuasa 3. Tukarlah 3A kuasa 4. Ha. Enam A kuasa enam. Okey, betul? Enam A kuasa enam. So, yang A ni kan, kita tengoklah A kuasa dua. A kuasa dua dengan A kuasa empat. So, dia akan jadi A kuasa enam kat belakang ni. Yang nombor ni, dua darab dengan tiga. Darab macam biasa. Darab macam biasa. Dua darab tiga dapat enam. Dua darab tiga dapat enam, bukan lima. Okey, so bolehlah tu. Okey, so sekarang ni nak cuba buat kembangkan. Bila kita ada soalan A darab dengan A tambah B. Okey, apa jawapan kita? A kuasa 2 tambah AB. Ya, betul. A darab A, AA kan? A darab A, AA. Tapi kita tak tulis AA lah. Macam yang ni lah. A kuasa 2 darab dengan A kuasa 2. Kita tak tulis AA. Kita tulis A kuasa 2. A kuasa 2 tambah dengan AB. Oh, Zahrif pergi tandas lepas tu. Tak apa, sempat lagi. A darab A. A kuasa 2. A darab A, A kuasa 2. A darab B. Positif lah kan? Positif. Ni semua positif. Positif A darab dengan positif A. So, positif A kuasa 2. Positif A darab dengan positif B, maka dapat positif AB. Okey. Okey, latihan. Kita terus pada latihan lah. Nampak macam boleh buat, kita buat latihan. Tapi ingat tau kalau negatif. Ingat kalau negatif P darab dengan Q tolak R contoh. So ingat kalau negatif darab dengan negatif apa. Positif dapat darab dengan negatif dapat apa. Kena ingat yang tu balik. Okey, ada permintaan ni nak. Okey, saya ulang sikit je. Saya ulang. Bila kita ada darab, 2 darab 3, kita dapat 6. Darab tu, kita juga boleh tulis dalam bentuk kurungan. 2 kurungan 3. Kurungan tu maksudnya darab lah. 2 kurungan 3 tu 6. Okey, yang ni. 2 kurungan 3 tambah 1. Selalunya kita buat, kita selesaikan 3 tambah 1 dululah. Dapat 4 kan?
Lepas tu 2 tu pergi darat dengan 4 dapat 8. Okey. Dua ni selalunya kalau nombor, kalau nombor kan kita selesaikan yang dalam kurungan dulu. Barulah kita darabkan dengan 2 dapat jawapan ni. 2 darab dengan 4. Kalau selain cara macam ni, kita juga boleh buat guna kembangkan. Macam 2 ni pergi darab dengan 3. Satu-satu. 2 pergi darab dengan 3 dapat 6. 2 ni juga pergi darab dengan 1 dapat 2. Kalaulah ada lagi nombor, tambah 4 contoh. So 2 ni pergi darab dengan 4 dapat 8. So kita tambahlah ke semua yang ada tu, dapat jawapan dia. Jadi ini kalau nombor kan, selalunya kita buat cara macam ni. So kalau kita ada huruf ke, ada X ke, ada X sahaja ke, ataupun ada XY ke, ada 3XYZ ke kan. Tak semuanya nombor, jadi kita kena guna kaedah kembangkan ni. Caranya macam ni lah tadi. Okay, so contoh A darab B, kita dapat AB. Kena tahu ni, A darab B dapat AB. Bukannya A tambah B tak, dia kena dekat. Dan A ni bermaksud 1A lah. B ni maksud dia 1B. Okay, so kalau A kurungan B tambah C, A ni pergi darab B, AB. A juga pergi darab C, AC. AB tambah AC. Okay, lepas tu saya kata tadi, bila kita ada huruf yang sama, A darab A, kita dapat A kuasa 2. A kuasa 2 darab dengan A. A kuasa 3 kita dapat dia. A kuasa 3 darab dengan A kuasa 2. Dapat A kuasa 5. Okey, macam mana dapat 2, 3, 5 ni? Okey, sebabnya daripada A kuasa 1 darab dengan A kuasa 1. Kita tengok sini 1, sini 1. Maka 2 ni dapat daripada 1 tambah 1 dapatlah 2 A kuasa 2. Kalau A kuasa 2 darab dengan A kuasa 1. So 2 tambah 1 dapatlah 3. A kuasa 3 darab dengan A kuasa 2. 3 tambah 2 dapat 5. Tambah, bukan darab. 3 tambah 2 dapat 5. Yang kuasa tu. 2A kuasa 2 darab dengan 3A kuasa 4. Ni pun sama. Yang bahagian A ni, kan, tengok pada kuasa dia. 2 tambah 4 dapat 6. Kemudian 2 darab dengan 3 dapat 6. 6A kuasa 6. Okay, sini darab lah ni. Kembangkan tadi kan. So, bila kita ada soalan kembangkan, A darab. Kurungan tu maksudnya darab. A kurungan A tambah B. So A ni pergi darab dengan A. Tadi kita ada A darab A. A kuasa 1 darab A kuasa 1. Kita dapat A kuasa 2. Kemudian A darab dengan B. Dapat AB. AB. Boleh faham ni Zaril? Okay, kalau kita ada P, sorry, tak tukar. A kurungan B tolak C. A kurungan B tolak C, so A ni pergi darab dengan B. AB lah. Kemudian A ni darabkan dengan negatif C. Ni dia ikut ni lah. Ikut B tu dengan negatif C tu. Kalau yang tadi contoh ni dia semua positif. Kita darab-darab memang dapat positif lah kan. Okey. Sini A. So A ni pergi darab dengan B dapat AB. Kemudian A ni pergi darab dengan negatif C. A pergi darab dengan negatif C dapat negatif AC. Negatif AC. Terus je jadi macam ni. Kalau kita ada negatif A darab dengan negatif B.
tolak C. Ha, macam ni. Okay, kita tengok negatif A ni, negatif B, negatif C. Ha, memang sekelompok dia. Kita ambil sekali dengan negatif tu. Okay, so negatif A darab dengan negatif B. Negatif A darabkan dengan negatif B, kita dapat negatif darab dengan negatif. Ingat, dapat positif. Negatif darab dengan negatif mesti dapat positif AB. Ingat, eh? Negatif darab negatif dapat positif. Okey, kalau positif darab positif dapat positif juga. Kalau negatif darab positif atau positif darab negatif dapat negatif. Tak sama negatif. Sama positif. Okey, sambung. Negatif A darabkan dengan negatif B. Positif AB. Okey, dan negatif A darabkan dengan negatif C. Negatif A darabkan dengan negatif C. Jadi positif AC. Boleh. Okey, kita buat soalan. Awak buat dulu 1 hingga 6. Lepas dah siap tu awak boleh sambunglah 7 hingga 10 ni.
Sama je. Macam nombor empat, sama. Ingat, nombor mesti darab dengan nombor lah. Nombor darab dengan nombor je. Yang kuasa tu, bila mana kita ada A dengan A, kuasa tu kena tambah. B dengan B, baru kuasa tu kena tambah. Kalau tak sama, letak je AB. Kalau negatif kena ubah jadi positif kan? Yang ini ke? Kalau yang ni kita darab masuk. Kita darab negatif. Kita tengok yang ni. Untuk yang 1 hingga 6 tu kita darab masuk kan? Negatif. Contoh nombor 2 ni. Negatif P darab dengan Q. Negatif dengan positif. So kalau negatif positif dia akan dapat negatif. So jawapan dia negatif PQ. Macam tu. Bukan ubah. Maksudnya kita darab tu kita dapatlah negatif ke positif. Kalau untuk nombor 7, 8, 9 ni tengoklah darab dulu kan, darab dulu. Lepas tu cari B ke yang mana tu. Okay, 10 soalan.
Okey, untuk soalan 1 hingga 6 ni, dia bilangan suku kata, bilangan sebutan, okey. Bilangan sebutan tu mesti ikut yang dalam kurungan lah. Kalau sini ada P darab dengan Q tambah R kan, maksudnya dia darab dua kali kan. P darab Q 1, P darab R 2. So ada 2. Jawapan dia PQ tambah PR ada 2. Kalau yang nombor 2, negatif P darab dengan negatif Q 1, negatif P darab negatif R 1. So 2 lah, ada 2 juga. Kalau nombor 4, 3 darab dengan P 1, 3 darab dengan Q yang kedua, 3 darab dengan negatif R yang ketiga. So ada 3. Mesti ada 3 jawapan kita. 3 darab P, saya tunjuk 3 darab P, 3P, 3 darab Q, 3Q, 3 darab negatif R, negatif 3R. So ada 3. Nombor 5 dengan 6 pun sama, 3 juga. Sebab dia ada 3 dalam kurungan tu. Kita darab 3 kan? Saya tengah fikir ni, nak hari Ahad nanti nak belajar bab 4 ke bab 5. Siapa kat sekolah dah masuk bab 4? Nak tengok berapa ramai. Lagi? Aisyah, Kaisara? Okey, seorang je lah baru nak masuk. Okey. So kalau macam tu, insyaAllah malam ni bab 4 lah. Malam ni pula. Esok. Esok bab 4. Sebab tujuan saya ambil macam bab yang, saya nak ambil bab 4 atau bab 5. Bab yang awak tak belajar lagi.
ataupun baru masuk je macam tu. Sebabnya kalau boleh awak faham dekat tuition dulu. Sebab kat sekolah kan macam ramai, memanglah memang ada tuition ni ramai-ramai, lebih kurang je sebenarnya. Kalau kat sekolah takutnya cikgu ajar laju jadi macam tak tak boleh kan, tak dapat nak tangkap. So saya nak awak belajar dekat tuition dulu. Macam fahamkan dulu dekat tuition ni. So dekat sekolah nanti mana tahu exam, wow, boleh jawab. Kan? Bila buat latihan kat cikgu, wow, awak dah advance. Betul tak daripada kawan-kawan? Nah, suka kan? Okay. Esok. Jadi esok malam tu 4-4 lah. Operasi set. Oh, buku dah ada ke? Dah dapat ke buku? Dah, okey. Dah dapat. Okey, dah. Okay, walaupun awak dah dapat buku tu, awak kena ada buku tulis jugalah. Sebabnya buku tu dia macam buku rujukan je kan. Dia bukannya buku yang kita ada kira-kira kat dalam. Maksudnya kita boleh tulis jawapan ke tak. Dia hanya macam buku rujukan. Dia ada nota dan soalan. Tapi dia tak bagi ruang jawapan untuk menulis jawapan tu kan. Jadi kena ada buku tulis jugalah. Tak apa, sambung je yang sekarang ni. Awak guna buku juga kan? Okay, so saya rasa tak ada masalah lah kalau awak boleh buat latihan kembangan ni. Nombor satu, P darab dengan Q dapat PQ. P darab dengan R dapat PR. Darab satu-satu. Darab satu-satu. Nombor lima. Okay, Zahra tengok nombor lima. Sama juga, awak pergi darab 2 darab 3A. 2 darab 3A dapat apa? 6A. 2 darab 3. 6. A tu A je lah. A kuasa 1 je lah sebab sini tak ada kan? 6A. Okay, betul, 6A. Kemudian 2 darab negatif 5B. 2 darabkan dengan negatif 5B. Dapat apa? Ingat, 2 ni dengan nombor. 2 dengan negatif 5. 2 dengan negatif 5 dapat apa? Lepas tu B, sini tak ada B. Sini tak ada B. So sini ada B kuasa 1 je. So 2 darab 5 tadi berapa? B. Darab dengan B. Tu satu. Lepas tu yang kedua ni 2 darab dengan 1. Apa-apa. Pastikan ada 3 jugalah. Macam ni 1, 2, 3. So nombor 5 ni pun ada 3 jawapan kita. 3 sebutan. 3 suku kata kan. Bahasa Melayu suku kata. Matematik sebutan. Nombor 6 pun sama. Nombor 6 pun sama. Negatif 3A darab dengan 2A. Okey, 1. So nombor sama nombor ni pergi darab. A darab dengan A tu tengok pada kuasa. Okey, yang ni. Negatif 3A darabkan dengan negatif 3B. Tengok yang ni. Negatif 3A darabkan dengan negatif 3B. So nombor sama nombor lah. Negatif 3 darab negatif 3 dapat apa? Kemudian A ni. Sini ada A, sini tak ada A. Kan? So A je lah. A kuasa 1 je lah. Yang B pula, sini ada B, sini tak ada B. Kan? So B 1 je lah. Dia akan jadi AB. Nombor tu tulis lah berapa dapat. Negatif 3 darab negatif 3. Ni A dengan B tadi, AB je. Macam yang ni. P darab Q kita dapat apa? PQ kan? Ni. P darab Q kita dapat PQ. Kalau A darab B, AB. Ni A darab C,
AC. Macam tu. Okay, selesaikan 1 hingga 6. Kemudian 7 hingga 10, benda yang sama. Bila kita ada kembangkan, kita darab masuk. Darab masuk. Okay, darab, darab. Mesti ada 2 jugalah. Ada 2 juga. Okay, sama dengan 2. Lepas tu selesaikan macam yang kita dah belajar sebelum ni. Yang mana perlu pindah, pindah. Lepas tu tolak jadi tambah, darab jadi bahagi, bahagi jadi darab. Okay, nombor 8, 9, 10. Benda yang sama dah lepas tu. Cuma yang ni je lah, darab je kan. Darab je, darab je dulu. Kembangkan dulu. Kembangkan, kembangkan. Barulah selesaikan macam yang belajar tadi, belajar minggu lepas. Ada apa-apa soalan? Tak ada. So agak-agak awak rasa macam mana algebra awak dah semakin improve ke lepas kelas 4 hari ni? Ya. Yeah. Improve. Okay. So harap nanti dapat soalan pun boleh buat lah. Yang mana nak exam ni, good luck lah. So ingat bila kita nak tambah tolak tu kan, jangan tertukar, jangan careless. Lepas tu yang darab ni positif negatif ni lah. Macam latihan kembangan ni kan. Darab positif negatif tu jangan tertukar. Okay. InsyaAllah good luck bagi yang nak dekat nak exam ke apa. Okay. Selamat belajar juga kat sekolah apa semua. Tapi esok pun kelas lagi dengan kita. Okay, so jumpa esok malam 8:30. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi, tengah hari, pagi lagi kan. Okay, bye.